pemilik sebuah kediaman di Pokok Sena Kedah di Kompaun RM4,000 kerana menganjurkan majlis kenduri kahwin. Majlis turut dihadiri penduduk kampung. Dan majlis diadakan di Kampung Padang Mukim Gajah Mati tengah hari semalam. Ketua Polis Daerah Kota Star, ACP Ahmad Syukri Mat Akhir dalam kenyataan memaklumkan perkara itu dikesan pasukan peronda. Ekoran itu, tuan rumah dikenakan Kompaun. Manakala penduduk diberi amaran, kes dirujuk mengikut Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988.